1, 2, 3. Hari, tahu saya kan? Hari, okay. 1, 2, 3. Muka tu memang hidup. Ah, pada yang kerana orang hari itu kerana. Berapa yang orang yang nelayan? Natu muka tu hendak manusia tak hari tu. Ah, Amy ada bala bala. Mana wikara itu? Hari sabtu malam ini patang gambar. Mula hari agak hari mata beda ni. Dengan tak hari itu beda ker. Nanti yang lain ni lir. Hamu, walaupun ku saya keser, pada atas net pak ganau. Eh, kata mu, mu ni kisi hina wakne? Euna tapat tamai kia ni hina wala netu am laksanai kia. Mana itu ni saya dancing, gini-gini tu, ini golubi gendu kau itu. Ikan ini potda tam, netta pagar ni. Kaya gan ni babang hei. Eh, orang muko, apa yang lewat ni? Ya kerana ni agi jobbe ker. Eh, unah tu mereka apa jobbe ker ni mana? Mami relax, ni kita mesti nawa, pulau anak ikan nanti kerap. Muka tu mesti nih, dance kerja lebih lelaj. डांस कर लेती वेला नहीं बीबा मास्टर दिया बला गेंद लेती वेला बब इतना है मितना डूबड़ी है कि मैं एक अथारी मैं एक नहीं मैं बालापांग को पाट्टा फिकर का तीन ने शुगर अगर बॉडी बिल्डिंग करना मुन्ना उन्ना ते करना गया था हिंदी नालू एक का गया वागे उन्ना टेही मने मैं ने डांस अगेन इतन Orang mana tahu yang ini langgar setiap dance kan ani? Ah, balak ni indah pun. Saya main ni kelat orang kan.